Assalamualaikum. Ini kita di ini kita di Pokok Ketoh. Oh, boleh. So, kita tengok apa yang ada. Kita celok hari ni. Dia ni 8 ringgit dah 12 ringgit dah. Jangan. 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 Jang
Quý yêu bằng anh bắn giang mất ở trên đây rồi. Hybrid dia kena gini. Okey. Ha, dia ada. Tu. Tu ada itu. Kasam apa pun kira? Ya. Apa pun kira? Kasam. Limang ya. Ani macam apa? Sama juga ni. Sama. Yang ni cukup baik yang cukup sungai. Cukup. Dia tu kami tak cari. Kalau di kubur mencadok sangat, cepat sangat, cik guna dalam badan. Memang kongkong, ular cukup tinggi. Berat badan kita turun secara mendadak. Dia main lah. Ni ular dah tinggi nak, picek yang kau biar. Dia main dah, dah hinggap dah kat kita nak. Lagi apa lagi? Tanda-tanda kecil mana? Mata kita jadi kelabu. Dulu mata kita terlapik. Nak baca pun ni. Lo ni nak baca pun tak apa-apa nampak lah. Kelabu habis lah. Tulisan tu pun tak akan rasa lucu-lucu ujung-ujung. Rasa macam dia lucu jauh. Tu dia. Tak rasa lucu-lucu. Gula dah. Haji yang dia rasa lucu-lucu tak apa-apa. Cuma ni. Telur puyuh dengan daging puyuh. Saya campak anggit dia, saya kena tiga anggit dia.